Hari ni kita akan belajar tentang sistem pembiakan lelaki dan sistem pembiakan perempuan. Apa fungsi, apa struktur yang ada dan apakah fungsinya? Okey, untuk sistem pembiakan lelaki, dia ada pundi kencing. Biasalah, kita kalau pundi kencing ni kita dah tahu lah dia akan menyimpan air kencing aa, dan menyalurkan air kencing lah kan. Okey, kemudian dia akan ada vesikel semen vesikel simen ni dia akan uh, fungsi dia vesikel simen ni dia akan uh, disimpan satu bendale uh, dia akan hasilkan bendale untuk nanti kita akan tengok proses-proses sperma lah vesikel simen ni dia akan keluarkan uh, satu bendale yang pekat dan war, warna kuning uh, dia akan mengeluarkan bendale yang pekat dan warna kuning untuk bagi sperma tu laju uh, untuk bagi tenaga dekat sperma Okey, dia akan bagi tenaga untuk sperma tu bergerak. Kemudian kelenjar prostat. Ah ha, dekat si, dekat dekat dengan vesikel semen juga tapi ah ha, vesikel semen ni dia ada dua biji kecil. Ah ha, dua biji kecil je belah atas sikit. Kemudian kelenjar prostat ni dia sebiji tapi besar. Ah ha, besar daripada vesikel semen tu. Kelenjar prostat ni dia lebih banyak. Contohnya untuk vesikel semen ni dia hasilkan 20 hingga 30% je air yang dia, aa, air bendedali untuk sperma tu bergerak tap yang pekat. Tapi kelenjar prostat ni tu, menghasilkan 70% lah cair. Ah yang dia dia memang cair lah. Aa, kalau kelenjar prostat, semen tadi warna kuning. Kemudian dia pekat. Kelenjar prostat ni dia cair. Ah cair sebab dia dia cair dan warna putih susu sebab dia nak bagi sperma tu bergerak laju. Ah kemudian dia dan dia pun ada gula juga ah ha, yang tadi yang tadi vesikel semen tadi tu yang dia ada gula untuk bagi tenaga supaya sperma ni bergerak Ah ha, dan juga dia ada alkali ha, nanti kita akan tengoklah kenapa apa fungsi-fungsi air yang dekat situ lah kemudian duktus sperma dia maksudnya sperma ni dihasilkan sebenarnya adalah dekat testis ah ha, dekat telur dia dihasilkan dekat testis kemudian daripada testis tu dia akan bergerak perlahan-lahan dekat ductus dekat aductus sperma ductus sperma ni dia macam paip ah maksudnya telur telur tu dekat bawah kemudian dia hasilkan sperma kemudian sperma tu akan bergerak perlahan-lahan guna paip ni naik ke atas Ha, pipe, pipe ni dipanggil utus sperma Macam salur kan Salur macam pipe tu adalah utus sperma Dan yang telur ni Macam kalau kamu pernah pegang bunga telur ha, Telur tu dipegang tu, Telur tu tergantung dalam kantong kan ha, Tergantung dalam kantong Kadang-kadang orang ikat reben ke Untuk gamkan telur tu ke Dekat bunga telur tu Ha, dan sama juga dengan testis yang berbentuk macam telur ni. Jadi, yang pegang telur tu adalah kita namakan sebagai skrotum. Ha, skrotum ni macam dekat, kalau tadi duk tu sperma tu adalah pipe. So, skrotum ni dekat hujung pipe yang melekatkan telur tu. Ha, yang melekatkan testis. Okay. So, skrotum itu adalah, sekejap ya itu adalah apa yang ada dekat testis scrotum yang pegang testis tu kemudian sperma yang keluar daripada testis tu akan naik ke atas melalui duktus sperma yang macam batang pa eh kemudian dia akan lalu dekat sperma yang perlahan-lahan bergerak perlahan-lahan tu dia akan lalu dekat vesikel semen okey vesikel semen ni dia akan mengeluarkan cecair yang pekat warna kuning tu cecair ni dia uh, ni dia ada ada gula sebab nak bagi tenaga untuk sperma ni bergerak Okey, kemudian bila pekat kan dia bergerak slow lagi sperma yang banyak-banyak tu. Kemudian dia akan lalu pula ke kelenjar prostat. So dekat kelenjar prostat ni pula dia akan keluarkan pula cecair yang cair. Ah ha, yang yang cair supaya sperma dia dia mengaktifkan sperma. Maksudnya bila dah cair ni sperma yang slow tadi dia terus laju ha, macam kereta naik nosh. Ha, ah terus bergerak lajulah. Ah ha, tu fungsi kelenjar prostat ni untuk membantu sperma ni bergerak dengan laju dan untuk cecair yang keluar daripada vesikel semen dan kelenjar prostat ni dia bersifat alkali sebab dia akan melindungi sperma-sperma. Dalam sperma ni sperma kan dia ada kepala dan ekor. Dalam kepala tu dia ada DNA. Jadi DNA lah yang menentukan kita ni rambut hitam ke, kerenteng ke, muka putih ke, gelap ke, ekor mat ke gua ayah ke ha, so DNA ni DNA ayah ni ha, dia ada dalam kepala sperma jadi kita kena jaga supaya sperma tu tak matilah kan nah ha, jadi ha, itulah yang akan bantu cecair-cecair yang keluar daripada vesikel seminal dan kelenjar prostat ni lah dia dan dia, dia ber, apa bersifat alkali ha, sebab dalam sistem pembiakan wanita Uh, sistem perniagaan wanita adalah sistem perniagaan wanita dia ada cecair yang asid. Uh, dia ada cecair asid, kemudian ada air kencing. Jadi kalau sperma ni tak dijaga dan tak terlindung dan terdedah, so sperma ni akan mati sebelum sampai ke tiub fallopio. Uh, jadi cecair-cecair ni lah yang akan bersifat alkali ni lah, dia akan melindungi daripada asid, daripada air kencing, uh, itulah fungsi cecair-cecair tu dan membantu sperma ni bergerak lah. Lepas tu, dan sampai kat kelenjar prostat ni barulah sperma tu laju keluar ke, ke uretra. Uretra ni macam pipe. Tadi kan uh, kalau duktus sperma ni dia pipe daripada testis, testis yang dekat bawah, pipe naik atas. Kemudian dah lalu kat vesikel semen dengan kelenjar prostat tu. Uh, kelenjar prostat So nak ingat kelenjar prostat tu uh, sebab kelenjar prostat ni dia melajukan. Uh, start je situ laju. Ha, uh, start, start. Uh, lajulah. Okey, vesikel simen ni nak ingat simen, simen lah. Dia macam mensimen kan sebelah semalam tadi kan untuk melindungi. Okey, kemudian dia turun. Ah tadi dia dah naik, kemudian dia turun pula pipe. Pipe ni ah uretra ni adalah pipe yang tegak maksudnya pipe daripada pundi kencing tu dia terus je ke zakar. Ah ha. so maksudnya uretra ni adalah pipe daripada pundi kencing terus ke zakar. Ah ha. yang nak, nak menyalurkan. So maksudnya daripada kelenjar prostat tu sperma-sperma tadi dah laju. Laju je lalu uretra. Ah ha. uretra ni adalah saluran-saluran yang ke zakar. Dari daripada daripada laluan tadilah. Ah ha. so dia akan ke zakar. Dia menyalurkan sperma ke zakar. Okey, jadi kita tengok fungsi secara bahasanya. Okey, so tadi vesikel semen, vesikel semen fungsi dia adalah merembeskan bendale yang mengandungi nutrien untuk sperma. Ha, mengandungi nutrien untuk sperma Nutrien ni macam zinc, magnesium ha, Sebab tu kita kena makan makanan yang sehat ha, Sebabnya Aa, sperma ni kalau kita makan makanan yang tak sihat, tak cukup nutrien, sperma ni tak kuat. Maksudnya tak cukup sampai tiap kalipio dia dah mati. Uh, macam itulah hanya sperma yang sihat je yang boleh membiak menjadi, aa, boleh masuk ke telur lah. Nanti kita akan tengok aa, yang boleh masuk ke ovum. Aa, jadi dia bagi bagi vesikasi ni dia akan bagi sperma-sperma ni sehat, tenaga untuk bergerak dengan aktif. Kemudian uretra. Uretra ni adalah tadi saya cakap dia melalui zakar. Selalu untuk mengeluarkan sperma dan air kencing keluar dari badan. Ha, uretra salur untuk mengeluarkan sperma dan air kencing keluar dari badan. Sebab itulah uretra ni tadi dia bersambung daripada pundi kencing ke zakar. Kemudian ductus sperma. Ductus sperma ni menyalurkan sperma dari testis ke uretra di dalam badan. Ah ha, maksudnya saluran so, duktus sperma ni tadi duktus sperma ni dia pipe yang daripada saluran daripada testis naik atas lalu kelenjar prostat, lalu vesikel seminal kemudian baru dia turun ke uretra tu. Pipe uh, pergi ke salura, saluran saluran uretra yang macam pipe untuk ke bawah. Ha, so dia duktus sperma eh, sperma ni dah nama pun sperma duktus sperma dia salurkan sperma daripada mana daripada testis sebab sperma memang terhasil daripada testis ke uretra di dalam badan okey kemudian zakar zakar ni adalah memindahkan sperma ke dalam faras perempuan semasa persetubuhan okey kemudian skrotum Scrotum ni ah yang saya cakap macam bunga telur yang pegang telur tu ah yang memegang memegang dan melindungi testis. Ah fungsi scrotum dia memegang dan melindungi testis. Ah kalau kalau tak habis tengah pengapung. Okey, kemudian testis. Testis menghasilkan gamet jantan dan hormon seks jantan iaitu sperma lah. Ah menghasilkan gamet jantan sperma dan hormon seks jantan dekat testis itulah yang berlaku uh, sperma dihasilkan. Okey, kemudian kelenjar prostat. Kelenjar prostat tadi saya cakap start. Ah, uh, start laju terus. So dia menghasilkan cecair yang berkhasiat dan melindungi sel sperma. Cuma cecair cecai. dua-dua ni yang berkhasiat. Ah, uh, vesikel semen ni mengandungi nutrien untuk sperma dan kelenjar prostat menghasilkan cecair yang berkhasiat dan melindungi sel sperma. Uh, jadi kena kena ingatlah terms term ni. Dua-dua tu berhasil lah. Cuma kalau nutrien, ingat simen. Ah, simen. Simen, nutrien. Bendali yang mengandungi nutrien untuk sperma. Sebab tu dia cakap bendali. Sebab berdekat dengan simen ni, dia pekat. Kelenjar prostat ni disebut sebut cecair. Sebab dia cair lah. Ah, dan melindungi sel sperma. Okay, kena ingat eh. Yang fungsi-fungsi ini. Jom kita tengok sekejap video ah, animasi 3D lah. Okay. Kalau kita tengok dekat video ni kan, aa, sperma. Sekejap eh, yang ni, oh betul lah. Okay, so sperma ni dia terhasil dekat tel, aa, testis. Okay, dekat testis ni memang terhasil banyak sperma. Katalah dalam satu masa tu mungkin 300 juta sperma yang dihasilkan. Okay, dalam 300 juta sperma tu, dia berenang-renang, berenang-renang. Dan dia akan naik. Ah ha, berenang-renang berjemaah dia akan dia akan naik ke tadi kita panggil ductus sperma. Ah ha, saluran dia akan lalu saluran salur, saluran ductus sperma ni naik ke atas dan dia akan ada dekat sini. Ah ha, dia akan pergi dekat vesikel semen ni. Ah ha, vesikel semen ni dia akan keluarkan air yang pekat cecair benda lah tengok ni eh. Ha, okay. so maksudnya dia macam ada dua lorong tau, dua lorong. Ah ha, macam bentuk Why? Dua lorong. So, contohnya lorong kiri ni sperma macam berudu sebelum ni kan. Sperma banyak-banyak berjuta-juta -banyak. sperma ni berlalu. Kemudian lagi satu lorong ni pula ah uh, bendali yang pekat. ah uh, bendali pekat likat. ah uh, yang ada, keluar daripada vesikel semen. Ada apa? Ada nutrien. ah uh, vesikel semen. Dia akan keluar. So, so sperma-sperma dengan bendali ni bertemulah. Daripada dua lorong tu. Uh. Kemudian dia bercampur. Barulah so, so kemudian medali pekat tu lah yang dia akan meresap. Nutrien-nutrien tu akan meresap ke dalam sperma tu lah. Okey kemudian dia akan bergerak bersama-sama. Dah bergerak sama-sama. Ha, kita tengok lagi dia bergerak. Dekat sini, aa, ha, dia akan bergerak lalu dekat uretra. Aa, ha. So sebelum sampai uretra dia akan bercampur dulu Sebelum sampai uretra dia akan bercampur dulu dengan air-air cecair daripada kelenjar prostat Oh dia tunjuk sampai situ je Okay so Sebelum sampai ke uretra dia akan bercampur dulu dengan cecair daripada kelenjar prostat Ah, uh, Yang cecair yang saya dekat cair tadi Tapi dia digunakan untuk cecai itu untuk uh, cecai tu adalah banyak benda-benda yang berkhasiat lah, yang berhasiat kemudian uh, digunakan untuk lindung sperma tu ah uh, lepas tu baru dilalui ke uretra uretra tu adalah saluran ya, saluran yang kepada ke zakar ah uh, kemudian barulah dia akan ke sistem pembiakan wanita untuk video seterusnya